kita telah pun memang dapat maklumat mengenai isu pengeluaran pasir ini. Lebih-lebih lagi apabila dalam Dewan kita dapati laporan yang dimaklumkan bahawa kutipan pasir ini tidak seperti yang didangkakan, dan isu pasir ini, pinang pasir ini juga telah dibangkitkan diri oleh ahli parlimen KAPA yang merupakan mereka Basagam yang telah pun dipanggil oleh syarikat. Dan saya difahamkan prosedur syarikat ini pun dah terhenti lah. Tak tahu sampai bila akan disambung. Baik. Jadi daripada lawatan daripada yang ditengok daripada udara tadi, yang kita pergi ada tiga tempat. Satu di Dengkil, satu di Wetland. Kemudian kita juga pergi di Berjuntai Bistari. Dan on the way tadi kita bypass juga kawasan Kak Tuang. Mengenai ketulusan pertimbangan kerajaan ini, mereka dulu sebelum memerintah, mereka selalu mengatakan bahawa kerajaan Malaysia Nasional tidak tulus. Berlaku pembagian kerja-kerja kontrak, direct nego, berlaku penyelewengan, berlaku rasuah dan sebagainya. Tetapi sekarang ini, isu pasir ini, saya lihat apabila pasir ini dia berikan kepada kumpulan semesta Sdn Bhd. Kumpulan semesta Sdn Bhd ni dia monopoli. Semua pasir ini kumpulan beri kepada kumpulan semesta Sdn Bhd. Ini satu syarikat yang ditubuhkan di bawah Menteri Besar Incorporated. Bila dia bagi ini dibagi ni secara monopoli. Tetapi soalnya hari ini apabila kumpulan semesta Sdn Bhd dapat pasir ini, posisi pasir ini, dia tak buat. Tetapi dia bagi kepada kontraktor untuk melaksanakan. Dia ambil untuk atas angin. Contoh misalnya kata yang dibuat pengakuan oleh Menteri Besar sendiri. Saya baca dalam surat khabar tadi, Menteri Besar bagi tahu bahawa kontraktor yang membuat kerja-kerja di kawasan Wetland ialah syarikat Chong Trading. Syarikat Chong Trading. Dan kita nak tanya pada kerajaan ini, kalau betul dia mengamalkan ketulusan, bagaimana cara syarikat kumpulan semesta ini melantik kontraktor Chong Trading ini untuk diberi kerja mengeluarkan pasir di kawasan Wetland? Adakah dia buat secara tender terbuka untuk memberi peluang kepada lain-lain syarikat juga untuk memberikan untuk mengambil bahagian, diberikan peluang juga kepada kontraktor-kontraktor lain untuk mengeluarkan pasir daripada kawasan yang dekat dengan Wetland. Jadi hari ini fahamkan tidak ada tender terbuka. Artinya semesta, kumpulan semesta dapat saja kawasan pasir ini. Dia kata ini macam harta dia. Dia nak bagi kepada siapa, dia bagi. Jangan nak bagi kepada mana-mana syarikat, okey dia ambil. Ini macam harta dia lah. Dia tak tahu ini harta kerajaan ini selama. Dia orang kata ini macam harta dia. Dia dapat ambil. Kau ambil buat kat sini. Kau buat kat sini. Tanpa ada tender terbuka. Ini dulu yang perjuangan mereka yang boleh mempengaruhi rakyat. Yang mereka janji kepada rakyat, kalau mereka memerintah, mereka akan membuat ketulusan. Menjaga harta rakyat, menjaga harta kerajaan negeri. Telus. Tetapi apabila mereka memerintah, saya lihat cara mereka lebih dahsyat lagi daripada apa yang mereka buat. Ke mana pergi hasil kutipan ini? Ini Datuk Wabi Syukur akan ulas. Jadi saya ingat dua itulah yang saya nak tengok. Yang pertama,